korang pernah tak at one time tu korang teringat satu lagu tapi korang tak tahu penyanyi dia dan korang tak tahu lirik, korang cuma tahu melodi je? Benda ni boleh cari. Cara macam mana? Jom. Okey, bila korang buka phone korang tu, kat atas tu ada Google, lepas tu ada button microphone. Once korang tekan button microphone tu, korang kena tekan search for a song kat bawah dan korang boleh start nyanyi. Ha ha na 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 na. Okay, tengok. Ha, memang keluar Kim Jongkok. Memang aku nyanyi lagu Kim Jongkok. 48% match. Okay, kita check tengok lagu tu betul ke tak. Itulah guys, cara korang nak cari lagu tanpa lirik dan tanpa tahu siapa penyanyi. Korang just humming je boleh cari. Okay.